Lampu yang tak kena bayar bil elektrik guys. Hari-hari pasang pun boleh. Automatik nyala setiap hari. Yang ni lampu solar yang sesuai untuk korang pasang dekat jalan. Yang ni korang boleh pasang dekat tiang lampu. Model ni yang paling banyak saya repeat sebab harga dia mampu milik. Saiz besar, lampu dia pula boleh nyala lebih dari 12 jam. Panel solar besar dekat bahagian belakang. Kalau lampu model ni, lampu LED dia ni dia tak pakai reflektor. Lampu dia ni kecil saja dekat bahagian sini. Tapi cahaya dia ni terang. Lampu LED dia sebiji-sebiji dekat bahagian sini. Dan lens dia ni yang jenis cembung macam ni. Untuk bagi cahaya dia ni lebih luas. Body dia ni halus je bahagian sini. Bahagian sini dia tebal sikit sebab bahagian sini dia ada bateri. Bateri pula saiz besar sebab tu lampu ni dia boleh nyala lebih dari 12 jam. Panel solar dekat bahagian belakang yang jenis model baru. Kalau korang tengok warna dia ni hitam pekat. Yang ni jenis monokristalin. Panel jenis ni dia lebih perform berbanding panel jenis lama. Untuk saiz sama macam ni, dia lebih keluarkan lebih banyak output dan dia lebih perform waktu low light, waktu mendung. Jadi kalau waktu mendung, musim hujan, korang tak perlu risau. Lampu ni tetap boleh cas dengan cukup. Bateri dia ni tetap ada power untuk nyala terang sepanjang malam. Model ni dia ada sensor tau. Korang nak pasang nyala terang sepanjang malam boleh. Nak pasang guna mood sensor pun boleh. Kalau mood sensor ni, dia akan nyala malap sepanjang malam. Dia nyala sekadar nyala saja. Tapi bila dia detect ada pergerakan dekat bahagian bawah, dia akan terus nyala dengan full brightness. Dengan sangat terang. Mood ni sesuai untuk korang nak pasang dekat belakang rumah yang gelap. Kalau waktu penyamun lalu, lampu ni terus nyala dengan terang. Penyamun pun lari tak cukup tanah. Jadi kalau korang nak cari lampu solar yang sesuai untuk pasang dekat jalan, lampu pula boleh nyala lebih 12 jam, korang boleh check model yang ni. Yang ni paling banyak saya repeat sebab harga dia mampu milik. Korang boleh check dekat link video.